pok. Tengok esok dia pok balik, pok back, pok. Aku buat apa lah ni pok, pok dia. Dia pok dia, pok dia. 3 tahun kita berpok, pok. 3 tahun kita dah pok. Bila saya mulakan Facebook, mula-mula saya tak ada Facebook. Masa tu umur saya 42. My friend said to me, Harik, you must have Facebook. You must have Facebook. I said, why? Sebab awak boleh connect dengan kawan-kawan lama daripada sekolah. Oh, okay. So dia tolong, dia yang tolong saya. Saya tak berapa tahu pasal komputer. Dia tolong upload my picture. Dia upload my profile, my name, my likes, my dislikes, relationship status. Kan relationship, masa tu saya single, so saya klik single. Then saya tengok apa option, single, in a relationship, married, divorce, is complicated. Saya pun pelik, is complicated. Tapi sebenarnya semua relationship is complicated. Memang complicated kalau single ke married ke divorce ke ini, semua complicated. Tak ada yang senang pasal relationship. Patutnya semua relationship is complicated. Saya dah kahwin tapi it's complicated. Complicated jugalah. So saya upload and then saya kata, okay, saya dah ada profile. What now? And my friend said, tak apa, tunggu. Besok awak on computer tengok apa. Besok hari saya on computer. Ramai yang nak add friend. Add, dia nak friend saya. Saya pun nak terpegun. Wah, you want to friend me? I'm a friendly guy. So I want to friend you too. So I accept. Besok hari awak accept. Ramai lagi bro accept. Dalam 3 minggu ada 5,000 friend. Tak, jangan woo. Sebabnya antara 5,000 friend tu saya kenal 12 saja. Yang 9,980 tu saya tak kenal siapa dia. Masalahnya dengan 5,000 friends, tuan-tuan dan puan-puan, tak best. Sebabnya saya ada BlackBerry. Tiap-tiap kali, one of my 5,000 friends upload a photograph, saya diberitahu. Oh, Azman has uploaded a photograph. Bila kawan saya upload a photograph dan sanggup memberitahu saya yang dia upload a photograph, saya mesti tengok photograph tu. Saya mesti. Tak kira apa yang saya tengah buat pada masa dan waktu itu. Najib, kita cakap pasal bajet ni, Najib. Tan Sri, sekejap. Oh! Azman uploaded a photograph. Stop this budget meeting. No, I must see this photograph. If Azman uploaded a photograph, it must be important. Mesti mustahak sebab dia beritahu saya yang dia upload fotograf. Jadi apa yang awak buat sekarang? Berhenti. Saya nak tengok ni gambar apa yang dia upload. Bro, Azman uploaded a picture of teh ais. Azman duduk kat gerai, dapat teh ais sebelum bismillah dah keluar kamera. Upload. Dan memberitahu satu dunia yang dia dah upload gambar teh ais. Look at my teh ais. Bestnya. Saya menggelar these people yang upload gambar macam ni loser. Sebabnya awak ni tak cukup kerja ke? Ada masa nak upload picture of your teh ais? Get alive, people. Tapi sebenarnya orang yang upload gambar macam ni, dia orang loser. Tapi dia orang bukan ultimate loser. The biggest loser dalam game ni, dalam permainan ni, adalah mereka yang komen dekat gambar tu. Betul tak? Gambar TS 58 komen.
boleh komen. Sedapnya. Kenapa tak ajak? Boleh belanja tak? Boleh belanja tak? RM20. Bayarlah sendiri. Inilah masalah dia. Masalah dia. Satu lagi masalah Facebook. Poke. Masa saya upload my profile mula-mula, saya bangun pagi tengok, Sharifah has poked you. Sharifah. Sharifah mana ni? Tengok gambar dia, tengok profile dia. Tak kenal pun. Kenapa dia poke saya? Tak apa. Kalau orang poke saya, saya poke balik. Saya poke lah poke. Tengok lah, kau poke. Tengok esok dia poke balik, poke back, poke. Aku buat apa lah ni poke, poke dia. Dia poke dia, poke dia. 3 tahun kita berpoke. 3 tahun kita dah poke. Sampai hari ni, tak ada kesan. Tak ada result. Apa gunanya poke ni sebenarnya? Sharifah, if you are out there, stop poking me. Wherever you are, stop poking me. Shake it, baby.